Okay, okay. So the bus sama. Sam. Cukup sekali. Okay. Semua lain dah. Jalan-jalan yang sama lah. Siapa yang tak biasa tu, kita, saya dengan Arai akan jadi sweeper belakang. So Kevin akan depan bawa kita. Okay. Have a ride. Okay. Go. Go. Thank you.
Terima kasih.
Itu tidak putih, besok ada apa? Temuduga terbuka. Oh, cari kerja bolehlah. Oh. You rasa apa nak cari kerja? Job Malaysia. Tak cari kerja. You lah, enak kerja dengan you tak bagi. Bukan banyak pun minta, 3,000 je. Oh. Mana 3,000? Mana? Berapa yang beli ni? 9,000 je. Sekali tapak semua? Ini rakyat asing beli. Oh, iya. Eh, sebab lebih? Dua tapak saja berapa? Ha? 100 lebih. Uish, 1,000 juga lah. Kalau tak nak ikat, bukan getah lah. Bajan tepi. Cing besar. Ini bangunan buat apa? Berhenti lah. You lah bagi dia belakang. Tak puas lah dia. Tak boleh challenge. Dia tak boleh challenge lah.